Semalam ditanya, saya ditanya tentang bagaimana ada di kalangan rakyat kita yang enggan bekerjasama dengan pihak Kementerian Kesihatan. Misalnya yang berlaku di pusat kuarantin seperti yang disebut semalam. Hari ini mesyuarat memutuskan bahawa tindakan tegas akan diambil kepada mereka, iaitu di bawah Seksyen 186 Kanun Keseksaan kerana menghalang tugas penjawat awam. Menghalang tugas penjawat awam bukan saja menghalang tugas pegawai-pegawai polis, tetapi juga kepada sesiapa saja penjawat awam yang terlibat di dalam operasi kita untuk menghalang rantaian COVID-19 ini, termasuk jururawat, doktor dan sebagainya. Ingin saya maklumkan bahawa di bawah Seksyen 186 Kanun Keseksaan, kesalahan mereka boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun dan denda sehingga RM10,000 atau kedua-duanya sekali.